Fiona kan? Ya saya. Ni yang nak kerja part time tu? Betul. Awak nak kerja apa ni? Manager ke CEO? Boleh tak? Agaknya gaji nak berapa? 10,000 sejam. 10,000 lah. Bolehlah. Okay. Ikut saya. Sure. 10,000. Yang ni you pegang ni, okay. I ni. Buat. Ni yang mana coklat? Ni ni coklat. Tengok saya diri ni, macam. Ni nak lari-lari kapur ni. 1, 2, 3. Ooh. Wow. Apa rupa dia ni? Mari kita buat yoga pula. Boleh, semua boleh. Semua boleh, dua mukap dah ni. Jom kita buat duduk kangkang ni. Kena stable. Stable. Okay. 1, 2, 3. Mesti yang pada-pada ni. Buat mais ni dulu. Buat aja dulu baru makan. Kerja boleh. Okay. Ni sambal nasi lemak. Yang ni ramuan orang dulu. Orang lama punya ramuan ni. Saya nak cuba. Kacau betul-betul. Kena masak betul-betul. Faham? Okay. So saya betul-betul. Masih pun dari tadi harus pun kangkang. Tak. Kalau buka kaki lagi betul stable. Hai. Saya Leona. Pelanggan tetamu awak untuk hari ni. Nak makan apa ya? Ada nasi lemak 90 sen, nasi lemak ayam, nasi lemak kambing, lontong. Banyak lagi tapi saya tak tahu sebab first day kan. Hey, orang Bukit Mertajam, korang kena watch out sebab ada mat rempit baru. Siapa? Sayalah, Magna. I boleh... Gurau je. Basikal pun I tak pandai naik. Pak Mat Western, harga warung. Datang dekat-dekat. Saya nak bagi tahu something. Tahu tak korang? Kalau korang beli 3 pack. 1, 2, 3, go. Menang apa? Korang boleh menang package umrah. Dan kalau korang tak boleh pergi, korang boleh hantar atuk, nenek, ibu, bapa, anak, siapa-siapa. Korang boleh pilih. So, belilah 3 package je. Harga berapa? RM99. Beli tau. Korang, kalau korang tak tahu macam mana nak masak kambing ni, ikut I akan tunjuk. Senang gila. Selepas awak buka benda ni, tuang je dalam kuali macam ni. Ingat, tak payah oil, tak payah butter. Dan, I boleh jadi isteri idaman you. Kenapa? Sebab I pandai masak kambing perap Pat Mat Western. Hantaran saya, 10 juta. Kalau saya suka awak, awak akan cukup untuk keluarga saya. Sekarang, dah 10 minit kita akan tuangkan sos. Uish! Sedap tu. The black pepper sauce ni paling sedap. I seriously tak sabar nak makan. Macam mana? Okay, adik. I bagus tak? Sedap tak I masak? Tak rasa lagi. Rasa macam I boleh kerja kat sini ke tak? RM10,000 sejam? Boleh ke? RM10,000 ah. Okay, korang. So, I just make kambing perap Pat Mat Western. Okay, ni. Bismillah. Sumpah sedap. Oh my god. Serius cita rasa hotel. So good guys. Nak cuba tak Una? Sedap. Sedap kan you masak? Nanti I nak bawa 9 pack balik. Mungkin I akan dapat pergi umrah. So dah 3 jam saya kat sini, RM30,000 tau. And I dah cuba buat semua benda dari pelanggan tetamu. Masak sambal, masak kambing, jual kambing. Semua I dah buat. And I boleh cakap Pat Mat Western ni legit. It's like, it's so good.